وسلم وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa alhiqna bis shalihin. Alhamdulillah, pada hari yang mulia ini kita dapat sambung kembali pengajian kita kitab Fathul Mu'in, memasuki tentang perkara-perkara masalah wudu', syarat-syarat wudu'. Syarat wudu' yang pertama adalah air mutlak. Wasaniha jaryu ma'in ala udwin maghsulin fala yaghfi ayyamassahul ma'u bila juryanin li'annahu la yusamma ghuslan. As-salisuha alla yakunu alaihi ay 'alal 'udwi mughayyarun lil ma'i taghayyuran darran ka za'faran wa sandalin khilafan li jam'in. Warabi'uha alla yakuna ala adwin ha'ilun bainal ma'i wal maghsuli kanuratin. Ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula keduanya syarat wudu', wasaniuha, bermula keduanya syarat wudu' jaryu ma'in, mengalir air, ala adwin, di atas anggota yang dibasuh. Syarat yang kedua, syarat berwudu yang kedua, mengalir air di atas anggota yang dibasuh. Berarti disyaratkan mesti mengalir. Tidak boleh hanya menyapu. Menyapu air berarti tidak sah. Makna menyapu, kita ambil air dengan tangan, kita sapu ke kulit tangan kita. Tapi mesti mengalir. Mesti mengalir di atas anggota yang dibasuh. Yang pertama wajah, yang kedua dua tangan, yang ketiga kaki. Tiga anggota ini mesti dengan mengalir. Yang sapu satu je kepala. Sesuai dengan firman Allah, Iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum. Itu ayat itu mencakupi tentang syarat-syarat wudu. Faghsilu, ghaslun itulah membasuh, disyaratkan mengalir air. Apabila seseorang ingin mendirikan salat, iza kuntum ila shalah maknanya adalah berkehendak untuk salat. Jadi seseorang yang berkehendak untuk salat, faghsilu wujuhakum. Yang pertamanya adalah membasuh wajah. Itu yang pertama. Tetapi syarat yang pertama pada wudu itu, yang pertama niat, karena berdasarkan hadis Nabi, innamal a'malu binniyat, hanya saya segala perbuatan itu dengan niat. Selepas niat, yang kedua membasuh wajah. Di sini disyaratkan pada wudu, syarat yang pertama, yang kedua adalah mengalir air di atas anggota yang dibasuh. Fala yaghfi ayyamassahul ma'u, maka tidak memadalah bahawa menyapu akannya anggota oleh air bila dengan ketiadaan mengalir. Dikarenakan syarat yang kedua bagi orang yang berwuduk mengalirkan air di atas anggota, maka tidak memada, makna tidak sah. Menyapu
akannya anggota oleh air. Maknanya seseorang menyapu air pada anggota dengan ketiadaan mengalir. Kenapa tidak memada? Mana wala yakfi tidak sah lah. Kenapa? La yusamma ghuslan, karena tidak dinamakan akan membasuh. Tidak dinamakan akan ghuslan. Makna ghuslan ini mesti air mengalir pada anggota, pada wajah kita, pada tangan kita. Itu syarat yang kedua. Li'annahu la yusammatu illa pada kata fala yakfina. Ilat pada tidak memada, pada tidak sah. Tak sah. Mesti mengalir. Kita tak boleh kita menyapu, ambil air di tangan kita terbasah, kita sapu-sapu tangan kita, tak boleh. Karena menurut kita lah, menurut dalam mazhab kita Asy-Syafi'i ini mesti mengalir air di atas anggota. Berarti kalau di sini anggota yang pertama wajah, yang keduanya dua tangan, yang ketiga kaki. Kalau di kepala baru disebutkan dengan sapu. Wasalisuha, dan bermula ketiganya, maknanya ketiganya syarat wudu. Wasalisuha, bermula ketiganya syarat wudu. Alla yakuna alaihi ala udwin, atas anggota wudu lah ni. Mughayyirun, itu yang merubah lil ma'i, bagi air. Wasalisuha, bermula ketiganya syarat wudu, itu bahawa tidak ada di atasnya. Apa maknanya? Inilah oleh Syekh Zainuddin ni mensyarahkan matan dia. Alal udwi, menjelaskan lagi di atas anggota. Maknanya tidak ada di atasnya anggota. Itulah anggota wajib ketika berwudu: wajah, dua tangan, kepala dan dua kaki. Mughayyirun lil ma'i, itu yang mengubahkan bagi air. Mengubah yang macam mana? Taghayyuran darran, perubahan yang memudaratkan. Berarti tidak ada di atas anggota kita sesuatu yang dapat mengubahkan air, akan sebagai berubah yang mudarat. Mana berubah yang mudarat ini? Yang dapat merubahkan tiga sifat air: berubah bau dia, berubah warna dia, ataupun berubah rasa dia. Itu darran makna dia. Mana contoh? Kaza'faran, seperti minyak za'faran, wasandalin, dan seperti minyak kayu cendana. Jadi minyak kayu za'faran ni bau dia kuat, sangat kuat bau dia. Dan minyak cendana, kayu cendana pun sama juga. Kayu dia bahkan dia menghasilkan tu, dapat minyak dia sampai 40 tahun. Saya baca, saya tengok situ. Mana kayu cendana? Jadi jelaskan situ. Dia sampai 40 tahun usia dia untuk lebih bagus lagi minyak dia. Bau itulah bagus ni. Jadi bau yang dapat merubahkan air tu. Jadi disebutkan kalau seandainya ada minyak za'faran ataupun minyak kayu cendana ni di atas anggota basuh kita, di muka ke, di tangan ke, dapat mengubahkan air. Berarti ini dapat membatalkan wudu, berarti tidak sah wudu. Isyarat yang ketiga, tidak ada di atas anggota ini sesuatu yang dapat mengubahkan sifat air. Taghayyuran darran, berubah yang memudaratkan. Makna berubah yang memudaratkan, berubah yang dapat menghilangkan tiga sifat air tadi. Yang mengubahkan air menjadi bau dia berubah kepada bau lain, warna dia kepada warna lain, ataupun rasa dia kepada rasa lain. Jadi kalau seandainya dapat mengubah, ada sesuatu mughayyarun, itu sesuatu yang dapat mengubah air di atas anggota basuh kita, anggota basuh yang wajib itu, tidak sah wudu. Berarti kita kena periksa atas anggota kita, jangan ada sesuatu yang dapat mengubahkan air.
khilafan li jam'in, ada ia pendapat itu khilaf bagi satu jamaah. Itu berarti pendapat yang ikhtilaf bagi satu jamaah. Bagi para ulama-ulama yang lain berkata mereka itu di dalam i'anah disebutkan bi'adamil istirati dzalika, tidak disyaratkan demikian. Di sebagian ulama mengatakan tidak disyaratkan, mesti tidak ada sesuatu yang dapat mengubah air. Kalau ada tak apa. Itu khilafan jami'. Wa rabi'uha, dan bermula keempatnya syarat wudu, alla yakunu ala udwin hailun, bahawa tidak ada di atas anggota hail, itu penghalang. Maknanya ketika disebut adwin di sini, anggota di sini adalah anggota wajib basuh, anggota wajib wudu, muka, dua tangan, kepala, dua kaki, 4 saja. Disebut anggota di sini, bukan seluruh tubuh. Tidak ada di atas anggota itu hail, penghalang. Di mana penghalang yang menghalangi? Bainal ma'i wal maksuli, di antara air dan alladhi yang dibasuhkan. Maksul itu sesuatu yang dibasuhkan. Sesuatu yang dibasuhkan tangan ataupun kaki ataupun wajah kita. Di atas wajah ataupun di atas tangan kita ataupun di atas kaki kita tidak ada hail yang dapat menghalangi air untuk tercapai kepada kulit kita. Jadi kalau ada sesuatu seperti sekarang cat lah, orang yang main cat ni, cat minyak tu. Jadi kalau kita main cat ni, sebelum kita berwuduk, sebelum ambil sembahyang, kena bersih semua. Kalau seandainya ada satu titik je ni yang tidak sampai air masa nak berwuduk tu, tidak sah. Kalau kerja yang orang ngecat ke mana? Kerja yang orang ngecat, kerja yang ngecat saja. Oh, itulah. Kerja bagi orang kerja ngecat itulah. Ketika dia bersih, ketika dia berhenti bekerja, kena bersih tu. Kena bersih. Kena bersih betul-betul tu. Dimaafkan cat seperti cat ni. Cat yang tembuh air. Ada ada semacam cat ni ada, tapi dia air masuk ke kulit kita. Sampai ke kulit. Tapi ada cat ni memang terpisah, tak sampai air. Macam tu, cat apa? Cat minyak ke apa? Cat minyak. Cat minyak. Cat air tak apa? Cat air? Cat air serap. Serap, dia masuk air dalam tu. Ke kulit kita ni. Jadi itulah biasa orang yang kena kerja tu kena jaga molek-molek tu. Kalau dia tak jaga, memang tak sah untuk dia. Kalau tak sampai. Macam seming ni? Seming masuk air. Masuk air. Kalau basuh, dia masuk. Tapi yang pertamanya kita kena bersihkan dulu sekali. Lepas kita usaha ni, ada juga macam semen dia ada dia gambar putih dia. Bekasan dia. Tapi itu boleh sampai air tu. Macam kau vacuum motor, mana kau vacuum motor minyak hitam. Kalau minyak hitam tu, Beleming nama. Tebal sangat. tu hail mana dia, penghalang. Dia masuk air. Jadi maknanya sesuatu yang tak sampai air lah. Hail ni sesuatu tak sampai air. Macam kalau kita panggil lasiban tu. Balut je. Ada kena sedikit kan. Handipelah. Handipelah. Tu tak sampai air walaupun sedikit. Sebab dia ni yegang, dia yegang. Terbang. Tu hail. Berarti kalau seandainya ada hail, itulah penghalang antara air dan kulit anggota yang wajib kita basuh ni, tidak sah wudu. Maka yang pertama kita kena tengok dulu, jangan ada hail, penghalang, sebab dia syarat wudu. Syarat yang keempat, tidak ada di atas anggota itu hailu, penghalang antara air dan maksul yang dibasuh. Mana contoh dia sebut sini? Kanauratin, seperti kapur. Kapur kan ada semacam kapur memang keras dia. Kalau kena di kulit, lekat dia. Tak sampai air tu. Wasyam dan seperti lilin. Lilin kalau kena ni keras kan. Kapur tu macam ke kayong tu. Memang tak sampai. Kayong kalau kapur debu tu masuk tau. Kapur macam ke budak-budak tulis. Ada kayong macam ke cak. Kapur. Jadi kalau yang satu lagi ni lilin kan jatuh keras dia. Lilin nak sama macam kapur tu. Keras dia. Memang tak sampai tu. Jadi kena hilangkan zat dia itu, zat kapur itu ataupun zat lilin tu hilangkan dulu baru sampai. Waduhnen jamidin, dan minyak yang keras. Seperti minyak yang keras, berarti minyak yang sudah keras di atas kulit kita ni kena kita hilangkan. Itu minyak burata tu. Minyak hitam tu.
Dia kalau keras tu memang tak sampai air lah. Dia pun tak akan menyatu dengan air, dia berpisah. Wa aini hibrin, dan zat tinta. Tinta, pen. Zat dawat pen tu yang zat dia bukan bekasan dia. Zat yang masih yang tebal tu, hitam dia tu. Itu disebut wa aini hibrin, zat tinta. Wa hinain, dan zat inai. Orang yang biasa nak nikah tu kan, ada sini sana adat dia guna inai kan, dia inai, tapi zat dia masih digunakan di atas tu, masih tebal lagi, tidak asah, tidak sampai air. Bi khilafi duhunan jarin, dengan sebalik maknanya boleh. Dengan sebalik, makna sebalik kalau di belakang tadi itu tidak dibolehkan. Kalau ini minyak yang mengalir yang boleh. Jangan keras. Dengan khilaf maknanya boleh ada sesuatu itu di atas kulit kita itu minyak duhunan jarin yang mengalir. Artinya ma'in, cair. Dia cair boleh dengan air sekali itu. Wa illam yasbit ma'u alaihi, sekalipun tidak tetaplah air di atasnya kulit, di atasnya anggota. Walaupun dengan sebab ada minyak, dia kan tak akan tetap air kan, mengalir. Walaupun tidak tetap sekalipun. Tetapi kalau minyak ma'in itu cair boleh. Yang tidak boleh keras di belakang, jamidin. Wa asari hibrid, dan dengan sebalik juga. Makna dengan sebalik boleh bekasan tinta. Kan ada bekasan tinta? Maka. Kain nipis. Ada tasan. Itu bukan bekasan, jangan ain dia. Dia ada yang tebal. Maka nipis ya. Tapi kalau bekasan dia, bekasan boleh. Kalau Dia ada ain, ada dawak itu. Ada dawak yang masih satu tempat itu memang tebal dia, tak boleh. Tak sampai. Tapi kalau bekas sekali kita curat yang macam seperti pen, boleh. Wahinain, dan dengan sebalik bekas inai. Orang setelah guna inai tu dia pindah semua, ada tinggal bekas dia, boleh. Sampai air makna dia. Biasa hok pegang tu hok pakai pokok. Ada. Pernah tengok? Buang dia panggil. Orang tak kat rambut biasa jadi orang pegang. Besar untuk nasi. Nama dia panggil. Itu tak apa tau. Ia buah. Warna ke? Ia warna buah. Dia guna warna itu buah itu. Lepas tu dipindah buah tu, tinggal bekas dia lah. Boleh sampai. Boleh pegang. Udak-udak dulu pakai. Wa kaza, dan demikian lagi yustaratu, disyaratkan orang, alama jazama bi kasiruna, berdasarkan di atas pendapat itu yang telah menjazam dengan pendapat oleh kasirun, oleh kebanyakan para ulama. Pendapat yang telah menjazam oleh kebanyakan para ulama. Tetapi khilaf juga ada sebahagiannya ketika disebutkan wakaza berarti bukan semua ulama sepakat. Tapi kasirun juga, kebanyakan daripada ulama menjazam pendapat tersebut. Alla yakuna waskhun, disyaratkan naib ai yustaratu, itu yustaratu alla, itu naib ai dia, disyaratkan akan apa disyaratkan? Bahawa la yakuna, tidak ada waskhun, kotoran, tidak adalah kotoran tahta dhafrin, di bawah kuku. Di bawah kuku. Alla yakuna waskhun tahta dhafrin yamna'u usulal ma'i, yang menegah ianya dhafrun ataupun ianya kotoran tadi. Bukan dhafrun, yang menegah ianya kotoran akan sampai air bagi barang ada ianya barang di bawahnya kuku. Wakaza, dan demikian lagi disyaratkan orang berdasarkan di atas pendapat yang telah menjazam dengannya pendapat oleh ulama kasirun. Akan apa disyaratkan? Alla yakuna, bahawa tidak adalah kotoran di bawah kuku yang menegah ianya kotoran akan sampai air bagi ma ada ianya di bawahnya kuku.
Di sebahagian pendapat ulama mengatakan disyaratkan pada ketika berwuduk ni untuk membersihkan barang yang ada di bawah kuku. Karena kalau ada kotoran di bawah kuku tidak sampai air. Disyaratkan untuk membersihkan kotoran yang ada di bawah kuku. Ada ianya pendapat itu khilaf bagi satu jamaah. Tetapi sebahagian satu jamaah ulama mengatakan tidak disyaratkan. Maka dikatakan di belakang dari wakaza. Jadi di mana-mana kalau disebut wakaza itu mesti ada dua ulama ni khilaf pendapat dia. Khilafan ada ia pendapat. Pendapat mana? Pendapat yang disyaratkan mesti membersihkan di bawah kuku ni pada ketika kita berwuduk ni. Pendapat tersebut khilaf bagi satu jamaah ulama. Siapa yang jamaah itu? Siapa ulama itu yang masuk dalam satu jamaah itu yang berbeza pendapat dengan pendapat di belakang tadi? Minhum Al-Ghazali. Orang sebahagian daripada mereka itu jamaah itu Imam Al-Ghazali. Wazarkashi dan Imam Azarkashi, orang-orang. Wassalamualaikum. Berarti Imam Al-Ghazali maknanya tidak mensyaratkanlah. Tadi pendapat di belakang ada ulama yang mensyaratkan mesti tidak ada kotoran di bawah kuku. Tetapi pendapat tersebut khilaf bagi satu jamaah. Siapa yang berbeza pendapat dengan pendapat tadi? Berarti beliau tidak mensyaratkan. Bahagian daripada ulama itu Al-Ghazali dan Az-Zarkashi. Dan lain keduanya Al-Ghazali dan Al-Zarkashi. Dah orang sana pegang orang Bali kot. Panjang-panjang. Tapi boleh, tapi jangan sampai menyalahi di belakang. Jangan hail. Itu kotoran boleh. Kotoran boleh. Tapi jangan seperti kotoran di atas. Kalau di atas sepakat semua hail. Hail itu sesuai yang tidak sampai air ke kulit. Tetapi kalau masalah kotoran di bawah kuku ni ada khilaf pendapat ulama. Tapi kita tengok kotoran apa. Tapi kalau kotoran sesuatu yang tidak sampai air wajib bersih. Mandung teku-teku. Wa atalu dan telah memanjang oleh mereka itu. Maknanya menguraikan tentang pendapat itu oleh Imam Ghazali itu. Fi tarjihi pada menguatnya pendapat. Wasarrahu dan menjelas oleh mereka itu dengan apa dijelas? Bil musamahah, dengan dimaafkan. Dimaafkan. Dan memanjang oleh mereka itu fi tarjihi pada mentarjihnya pendapat dan menjelas oleh mereka itu dengan apa dijelas? Bil musamahah, dengan dimaafkan. Dari mana dimaafkan? Amma daripada barang ada ia barang di bawahnya kuku. Min waskhin daripada kotoran, ketiadaan seumpama ajin, ketiadaan seumpama adonan tepung, itu yang tidak dimaafkan. Berarti oleh Imam Al-Ghazali dan Al-Zarkashi dan selain keduanya menjelaskan secara panjang lebar tentang menguatkan pendapat mereka itu tentang dimaafkan sesuatu yang ada di bawah kuku kita. Dia sesuatu yang ada di bawah kuku yang selain daripada adonan tepung. Bagi orang yang buat roti itu, kalau masuk kuku dia panjang, masuk, itu wajib kena bersih, kena tak sampai air. Dia yang dimaksudkan ini oleh Al-Ghazali yang dimaafkan ini, mungkin keringat lah ataupun kotoran sedikit lah yang sampai air. Sesuatu yang sampai air, itu dimaafkan. Wa asyara Adra'i dan mengisyarah oleh Imam Adra'i dan oleh lainnya Imam Adra'i. Kemana diisyarah? Illa dha'fi maqalatihim, kepada lemah pendapat mereka itu. Oleh Imam Azra'i ini mengatakan pendapat yang mengatakan lemah itu. Kepada lemah pendapat kaul mereka itu, kaul yang mengatakan tidak disyaratkan. Tadi sebagai ulama mensyaratkan mesti bersih di bawah kuku. Tetapi pendapat yang khilaf oleh Imam Al-Ghazali dan Az-Zarkashi mengatakan tidak disyaratkan. Itu sesuatu yang dimaafkan. Itu pendapat yang lemah.
Waqad sarraha fil tatimah, dan sungguh telah memperjelas, telah menjelas ianya tungku di dalam kitab tatimah. Ini makna ianya sarraha itu, ianya sahib tatimah. Siapa pengarang tatimah? Dia maksudnya wasarraha itu. Sarraha menjelas ianya. Ianya siapa? Sahib tatimah. Di mana dia jelas? Di dalam kitab tatimah. Wa ghairiha, dan selain daripadanya. Sahib tatimah. Dengan apa dia jelaskan? Apa yang dia bawa? Bima dengan pendapat. Ma itu dengan barang, barang itulah pendapat. Ada ia pendapat dalam rodah dan lainnya rodah. Dari mana pendapat tersebut? Min adamil musamahah bisyai'in, dengan ketiadaan dimaafkan dengan sesuatu daripada barang di bawahnya kuku. Sekira-kira tertegah sampai air bimahalihi, dengan tempatnya kuku. Itu maksud dia. Waqad sarraha fi tatimah, sungguh telah menjelas di dalam tatimah. Maknanya oleh sahib tatimah menjelaskan dalam kitabnya, kitab tatimah, dan lainnya dengan pendapat yang ada di dalam rodah. Berarti pendapat Imam Nawawi. Di dalam kitab At-Tatimah tersebut diambil pendapat Imam Nawawi yang ada dalam rodah. Apa pendapat Imam Nawawi yang dalam rodah? Min adamil musamahati bisyai'in, itu pendapat dia. Daripada ketiadaan dimaafkan dengan sesuatu daripada barang di bawahnya kuku. Sekira-kira apa tidak dimaafkan? Sekira-kira menegah sampai air dengan tempatnya kuku. Sekira-kira sesuatu yang tertegah air. Kalau sesuatu yang tidak menegah air memang dimaafkan. Itu makna dia apa? Makna dia menjelaskan oleh sahib tatimah dalam kitab tatimah. Beliau mengambil pendapat Imam An-Nawawi di dalam rodah, tidak dimaafkan sesuatu yang ada di bawah kuku tersebut yang tidak sampai air. Kalau sesuatu yang sampai air, maafkan. Itu. Wa aftal Baghawi, dan telah memfatwa oleh Imam Al-Baghawi fi waskhin, pada masalah kotoran di bawah kuku itu, hasala min ghibarin, yang hasil ia kotoran daripada debu, debu kita bekerja, bi annahu, dengan bahawa sesungguhnya debu, debu yang menegah ianya debu akan sah wudu. Itu fatwa daripada Imam Baghawi. Imam Baghawi memfatwa sebuah pendapat tentang masalah kotoran yang ada di bawah kuku. Yang ada di bawah kuku itu menegah akan sah wudu. Kalau kotoran, tanah masuk bawah kuku, debu jadi banyak masuk bawah kuku, tidak sah wudu. Itu pendapat Baghawi. Aftal Baghawi. Bi khilafima, dengan sebalik barang yang terjadi daripada badannya seseorang, keringat, dimaafkan. Kita bekerja, tak ada kena tanah apa-apa, tak buang, kita bukan buat roti, ataupun kita guna tu sarung tangan, keluar keringat dalam kuku panjang ni, dimaafkan. Yang tidak dimaafkan debu yang masuk di bawah kuku. Itu pendapat Baghawi. Wahwa, dan bermula dianya ma yang terjadi daripada badannya seseorang, al-araku, peluh. Peluh apa sini? Peluh. Keringat. Peluh. Al-mutajad midi, yang keras. Peluh yang sudah keras. Kan hitam, jadi hitam dia kan. Peluh. Itu dimaafkan. Jadi pendapat Imam Al-Baghawi memfatwa, mengifta oleh Imam Al-Baghawi, kalau kotoran yang ada di bawah kuku itu hasil daripada debu, dapat menghalangi wudu. Tidak sah wudu. Maknanya dapat menghalangi air kepada kulit yang ada di bawah kuku. Tidak sah wudu. Berbeza pendapat, maknanya tidak sama dengan sesuatu yang terjadi daripada badan seseorang, peluh. Jadi kalau peluh sampai air. Daki. Itulah daki. Sebab itulah, kalau peluh jadi keras jadi daki ya. Itu dimaafkan, tak apa. Sebab dia macam bercampur dengan air, basah kan. Tapi kalau masuk tanah ni memang tak sampai. Kalau sikit tak apa lah. Kalau tipis lah. Apa.
Jadi kalau kita bertani ni memang kena tengok molek apa biasa kaki kita masuk tanah. Wa jazama bihi fil anwar, dan telah menjazam dengannya pendapat di dalam kitab Anwar. Berarti penulis Anwar ini juga menjazam dengan pendapat Al-Baghawi. Wa khamisuha, dan bermula kelimanya syarat wudu itu dukhul waktu, masuk waktu. Bagi siapa? Syarat wudu, dia berwuduk mesti masuk waktu. Ini bukan bagi semuanya. Lidaimin hadasin, bagi orang yang berkekalan hadas. Ini orang yang berpenyakit berkekalan hadas. Siapa orang yang berkekalan hadas? Ka salsul. Salsul bol orang yang kencing tak habis. Kencing kejap, tubik nanti kencing lagi, tubik sikit-sikit. Wal mustahadah, dan orang yang mustahadah, perempuan. Si mustahadah. Ini lidaimin hadis. Berarti salsul dan mustahadah orang yang daim hadas. Jadi kalau orang yang daim hadas disyaratkan yang kelima ini kepada dia, kepada si daim hadas, mesti ambil wuduk pada masuk waktu salat. Jadi kalau seandainya dia tidak tahu masuk waktu, dia tinggal di gunung, tak ada jam, tak ada apa, ataupun di tengah laut, wa yustaratu lahu, disyaratkan baginya si daim hadas pula, aku pula akan sebagai pula, disyaratkan bagi si daim yang hadas juga, akan apa disyaratkan? Danu dukhulihi, akan dan masuknya waktu. Dia dan lah. Kalau dia tak ada jam, mana nak sembahyang zuhur ni? Masuk zuhur ke belum? Disyaratkan bagi dia si daim hadas mesti tahu masuk zuhur. Disyaratkan bagi dia. Dia dan. Oh, ini dah masuk waktu zuhur ni. Nampak lapor dah. Adalah berarti perkara-perkara yang boleh dia tahu untuk masuk waktu tu. Zon yang sahih. Itu syarat dia. Fala yatawaddau, maka tidak berwudu ianya si daim hadas, sama seperti orang yang bertayamum bagi satu fardu ataupun bagi satu sunat yang diwaktukan sebelum waktu memperbuatnya fardu. Maka tidak boleh berwudu ianya si daim hadas. Orang yang daim hadas tidak boleh berwudu bagi fardu ataupun bagi sunat yang diwaktukan sebelum waktu memperbuatnya fardu. Berarti dia wajib mengambil wudu itu masa nak buat solat lah. Nak buat solat baru dia berwudu. Tak boleh berarti dia berwudu, lepas tu dia sembang-sembang duduk biasa, tak boleh. Mesti dia ambil wudu, solat. Terus sembahyang. Tak boleh buat perkara lain. Wali solatil janazah, dan bagi solat janazah qabla al-ghusli, sebelum dimandikan mayat. Kalau mayat boleh dimandikan, dia ambil wudu. Dia ambil wudu, mayat sudah dimandikan. Ambil wudu, sembahyang. Watahiyatun, dan watahiyah, dan bagi solat tahiyatul masjid sebelum masuk dalam masjid. Jadi kalau dia nak sembahyang tahiyat, masuk dalam masjid dulu. Walir rawatibil mutaakhirati, dan bagi sembahyang rawatib yang tertakhir. Ba'diyah zuhur, ba'diyah isya, ba'diyah maghrib, rawatib yang tertakhir daripada fardu. Sebelum memperbuat fardu. Berarti selepas dia memperbuat fardu, dia ambil wuduk lain bagi salsul bol, berarti si mustahadah, untuk melakukan solat sunat ba'diyah ataupun sunat ba'diyah. Berarti selepas dia ambil wuduk buat fardu, lepas buat fardu nak lakukan solat sunat ba'diyah, dia kena ambil wuduk lagi sekali lagi, baru dia masuk dalam solat sunat ba'diyah. Orang yang tidak ini. Ini khusus bagi si daim hadas. Mana ni? Orang si daim hadas ni.
Sidaim hadas berarti satu wudu itu untuk satu salat. Itu dia mudah. Pakai untuk satu semua. Oh. Satu wudu, satu salat. Walaupun salat sunat. Nak lakukan salat sunat mesti ambil wudu lain. Tapi saya ada terbaca untuk sunat diharuskan, mana kata dibolehkan jugalah, dibenarkan juga. Kalau wajib tak boleh. Wajib untuk satu, kemudian sunat wudu yang lain. Tapi kalau sunat-sunat belaka, contoh sunat-sunat lain pula depan ni, itu tayammum kalau pasal sunat mungkin. Tapi kalau di sini li fardin au naflin, fala yatawaddau, fala yatawaddau, fa'il dia daim hadas, sama seperti mutayammim. Maknanya hal keadaannya sama seperti orang yang bertayamum juga, maka bahawa sesungguhnya di dalam i'anah dijelaskan yustaratu fi tayammumihi dukhulal waqti, seperti orang yang bertayamum disyaratkan mesti masuk waktu. Sawan kana daim hadas ada kala tidak. Tapi bagi orang yang tayamum, apakah dia berdaim hadas ataupun bukan, tayamum memang mesti masuk waktu baru bertayamum. Au naflin kal kusufaini ataupun sembahyang sunat yang diwaktukan, dan aidaini sembahyang 2 hari raya, samalah. Sembahyang sunat yang diwaktukan, berarti yang boleh itu sunat mutlak. Yang boleh. Kalau ini sunat yang diwaktukan. Oh ya, Ada sunat mutlak, dia tak ada waktu. Ini sunat yang waktukan, sembahyang sunat kusuf, sembahyang sunat aidah ini 2 hari raya. Maka dia mesti berwuduk, lepas berwuduk langsung melakukan sunat. Walazima, itu ada lagi. Dan lazim 2 wudu ataupun 2 tayammum. Di atas siapa lazim? Alal khatib, di atas seorang khatib yang daim hadas, khatib yang berkekalan hadas. Lazimlah 2 wudu ataupun 2 tayammum di atas seorang khatib yang daim hadas. Jadi bagi seorang khatib yang daim hadas ini, dia boleh dalam satu wudu dia tu bagi li khutbataini, bagi 2 khutbah, dan bermula yang lain sesudah keduanya 2 khutbah bagi solat Jumaat. Lazim 2. Ahaduhuma, bermula salah satu keduanya itu bagi 2 khutbah, dan bermula yang lain sesudah keduanya 2 khutbah li salatil Jumaah, bagi solat Jumaat. Berarti bagi si daim hadas yang jadi khatib ni, dia boleh untuk khutbah Jumaat boleh, untuk solat 2 rakaat boleh. Maknanya tidak diperintahkan selepas dia khutbah Jumaat, tidak diperintahkan untuk ambil sembahyang lagi lah. Boleh itu sekali dia ambil wuduk dia tu, buat 2 rakaat solat Jumaat. Itu dibolehkan. Sekali sama kata yang sama kata yang berbeza dengan solat solat wajib dengan solat sunat. Kalau solat wajib dengan solat sunat, baca khutbah dengan solat Jumaat, itu yang boleh saja. Satu wudu bagi si daim hadas. Satu tayammum. Itu bagi si daim hadas. Syarat dia si daim hadas, dia boleh satu wudu untuk khutbah Jumaat dan untuk solat Jumaat. Tetapi kalau masalah fardu yang lain, solat zuhur, solat sunat, lain-lain. Wudu yang pertama mesti kepada salat zuhur, nak sembahyang ba'diyah mesti ambil air sembahyang lain. Bagi si daim hadas. Wa yakfi wahidun, dan memada oleh satu, lahuma bagi keduanya, bagi selainnya si daim hadas, dan memada oleh sekali wudu bagi keduanya, makna keduanya khutbah dan solat Jumaat, li ghairihima bagi selainnya si daim hadas. Bagi orang lain seperti biasalah. Wa yajibu alaihi alwudu, dan wajib di atasnya si daim hadas oleh berwudu. Bagi apa wajib berwudu? Likulli fardin, bagi tiap-tiap fardu. Berarti bagi tiap-tiap fardu wajib bagi orang yang daim hadas untuk mengambil wudu. Bila dia nak ambil wudu, disyaratkan pada masuk waktu salat. Itu. Pada masuk waktu nak sembahyang, dia ambil wudu. Bagi tiap-tiap fardu sekali ambil wudu.
kat tayammumi, sama seperti tayammum. Tayammum pun sama kan? Sama. Wa kaza al-ghaslul farji, dan demikian lagi membasuh farj bagi si mustahdah tu. Berarti juga Kan seperti wa kaza huruf mufakat huruf jar. bergabung dengan za isyarah. Za seperti sedemikian lagi, maknanya demikian lagi apa? Sebagaimana hukum di belakang. Di belakang apa hukum dia? Wajib di atasnya si daim hadas oleh wudu bagi tiap-tiap satu fardu kan. Bagi tiap satu fardu wajib satu wudu bagi daim hadas. Begitu juga pada membersihkan farad dia bagi perempuan yang mustahadah tu. Nak sembahyang? Hukum da'i hadah dengan orang mustahadah ni sama lah. Mustahadah itulah si daim hadas. Contoh dia. Wa ibdalul qutnati, dan menggantikan kapas. Kalau sekarang dia mana ada guna kapas? Perempuan untuk menutup kemaluan. Berarti dia guna Kayu. dia guna pokoknya pembalut lah. Kena wajib ganti. Allati bifamiha, kinnatil lati, kapas di mana? Kapas allati bifamiha, di mulutnya. Ada nak ganti. Wal asabati, dan Ya bayang tu lah. membalut yang baru. Membalut yang baru. Berarti selepas dia nak berwuduk, dia nak sembahyang, ambil wuduk. Sebelum dia ambil, dia bersihkan dulu. Dia buang semuanya dulu, dia ganti yang baru dulu, dia ambil wuduk baru sembahyang. Satu fardu, satu kali dia buat macam tu. Dia basuh. Kena basuh. Basuh tutup pakar tu. Wa illam tasal, sekalipun tidak hilang daripada tempatnya kapas, walaupun tidak hilang, masih seperti semula. Dia keluar balik. Berarti dia kena ganti juga. Sikit lagi, wa ala nahwi, dan sabit di atas seumpama orang salsul bol. Itulah tidak hadas tadi. Mubadaratun bisalah, itu menyegerakan dengan solat. Sabit di atas seumpama salsul bol. Mana salsul bol itu tidak hadas, itu menyegerakan bisalah dengan solat. Dia tak boleh lepas wuduk dia sembang lagi. Dia sembang mana bila nak buat balasuh surau tu macam-macam. Tak boleh. Tak ada. Jadi kena langsung. Lepas itu langsung Allahu Akbar. Wajib-wajib je. Wajib-wajib dia. Sunat tak lewat. Menyegerakan mubadaratun bisalah. Kalau dia takhirkan macam mana? Falau akhara, dia takdirkan surah. Maka jikalau mentakhir ia si daim hadas bagi kemuslihatan solat, dia takhirkan tersebut ada kemuslihatan solat. Mana contoh kemuslihatan solat tu? Ka intidaril jamaah, seperti menunggu satu jamaah. Sembahyang seorang tak ada pahala 27, tunggu jamaah ni lah. Dia daim hadas. Tapi dia tunggu kemuslihatan solat. Au jumu'ah, adapun tunggu jumu'ah. Wa in akharat, sekalipun tertakhir ia sembahyang daripada awal-awal waktu. Mana contoh? Wakadihabin, dan sama juga seperti pergi kepada masjid dari rumah, dia ambil sembahyang semua, bersihkan semua kotoran dia tu, dia ganti semua itu penutup daripada kemaluan dia. Lepas tu dia pergi masjid untuk solat berjamaah. Lam yadurruhu, niscaya tidak memudarat ianya takhir akannya seseorang, akannya si daim hadas. Tidak mudarat, boleh. Jadi kalau dia tunggu jamaah, dia pergi dari rumah ke masjid, itu boleh hukum dia. Dia tunggu orang pamak tu tak apa lah. Boleh lah. Jadi ini hukum khusus kepada si daim hadas. Orang yang berkekalan hadas. Ngaji dawa. Selangkah hanggu. Wallahu a'lam bisawab. So masuk fardu yang wudu. Fardu dulu. Kejap dia ni.